Assalamualaikum Kak Yo. Ha ni tengok wah gapo ni. Ni. Dia mau panggil wah ibu kabo ni Kak Yo ni. Ha wah perah tu Kak Yo ni. Tengok ni. Hari ni kita nak bawa pergi siapa tepat deh. Ha nak pergi bukit siapa pahung yo weh. Gi tengok pahung yo lagu mana, wah yo duk lagu mana. Tak biasa tengok kok ni. Ha kali mula-mula juga. Ha wah gon ni pun lama dah tak tengok ni. Ada lagi ni tengok ni. Ha tu dia. Ha sini pak belilah ni. Tengok ni. Ha mari tengok pak cik wah deh. Ni wah yo Kak Yo ni. Tengok ni. Ah, supaya ibu kabur ni. Tengok ni. Ah, tu dia mau ambil gigi goreng, ambil gigi rebus deh. Patu jual deh. Ah, ni. Gigi. Siapa nak tengok, gi tengoklah. Kita nak pergi siapa pahung ni. Ah, ni pahung yo lagu ni Kak Ya ni. Ha ah, tu, pahung hop besar gitu deh. Tu. Hop tinggi tu. Ah, gi kita nak pergi cari tah bukit tu. Ha, ah, hop pahung besar ni tak ada uah deh. Ha, ah, nu bukit nu, bukit nu. Ini adventure ini. Oh, turun bukit pula. Kita naik bukit mari ni Kak Yo. Ha kita tengok nak boleh apa teh hari ni. Ah, ni. Ah, tu dia ni. Ah, hok kata supaya ibu kabo. Supa dak ni? Orang panggil wah gapo? Wah perah. Ah, wah perah ni, wah perah. Ah ni kulit yo supa ngawa getah. Ah kulit yo. Nanti ni. Ah tu dia. Ni, on tumbuh dah ni. Ni tengok. Ha tumbuh. Ha tu. Bek ni weh, wah yo. Kita duk biasa tengok ha demo gebuh dah deh. Tempat puluk pak geduri demo duk jual tu deh. Ha biasa tengoklah ni tapi lama dah tak makan. Kena orang-orang makan sakit kepala ni wah kan ni. Ah tu hari ni mari jauh Kak Yo siapa senak ok ni. Pengeng dengan malai ni, sepadan dengan malai dah ni. Boleh klik rebus Kak Yo. Tak tumbuh ni. Oh klik cambah boleh tak ni? Makan sepong buah jeruk cambah. Ah tu dia ni. Cari. Mana ni? Ni. Ah buruk. Ah ada ni. Ni. Ah, ia tupuk sini ni, bukan luruh. Tu. Ah, tu boleh rakat ya. Oh, tak rugi teriklah mari ni. Ah, tapi dia mau kata tahun ni buah sikit deh, tak banyak seperti tahun lalu. Abang mak hari kita ni dia duk beli deh. Dia kata tahun lalu ni piko-piko sari-sari deh. Beli lo ni ni jadi boleh sikit-sikit gitu ya lah. Mula sore-sore mai jual deh guni Kak Yo. Tahun ni tak ada. Boleh sikit je. Tengok buah jari-jari ni. Nak cari rata juga ni. Mesti. Kalau temung hak tumbuh gini makin tak boleh dalam ni. Ah, ia jadi pahit dah. Makin tak sedap dah. Ah, kalau nak ambil kak, ambil buah gini lah. Hak tak tumbuh lagi. Ah. Gih Kak Yo. Kena kokok gini dah. Duk selai dalam daun. Kalau dah jok, tapi dia lebak apa, tak nak kokok dah. Hmm. Biar banyak tak apa deh, ni dah nampak. Tu Kak Yo. Ni pun bekas dia mau cari dah deh. Tengok ni. Bekas dia mau cari dah. Biar dia lebuk-lebuk lah bekas dia mau cari dah. Gelak sikit deh, duduk dalam hutan, masa dia lah. Ni ya teduh dah ke. Boleh secekok ni. Nyawa ikir dah Kak Yo deh. Nengok naik tinggi. Jadi boleh pengalaman juga lah hari ni ni. Haa tu boleh tengok juga siapa pahung hari ni. Dengan pacak, dengan kiyok dah belakang Kak Yo. Duduk ya Kak Yo, duduk ya. Ni. Haa berlepas jape deh. Haa tu. Tu kaya ni pahang. Dia lekat. Oh, ni. Tinggi leh, hosar leh. Kau apa tu? Teh. Dah okey kapung cari-cari gi jual 40 kok kelu. Hari ni kita mai cari ni boleh lalah 20 kok. Bujek bek ni mudah tumbuh leh, hok luruh-luruh demo tak temung leh. Ini hanya tumbuh. Oh, ni. Ni yellow belakang ni. Oh, ni. Daun yo lagu ni Kak Yo. Ha ni, tengok ni. Anak yo semua ni. Oh.
ni pangsa ni. Ha gi. Lagi hola turun kita slider turun dah tengok ni. Ni. Ha dalam kulit tengok ni. Tapi ia tumbuh dah lemon tak jumpa ke pakai tumbuh dalam kulit ni ke? Tak pakal lah ni. Ini buah depa ni. Buah ya tiga be. Ani hak buruk dah lah ni. Buah ya sepong ngawah getah. Teriak. Pecah pun sepong ngawah getah. Ni Kak Yo ni. Jadi hari ni kita boleh nyok ni lah ni. Ni bekas demo cari dah. Lepas tu buah ya kurang tak tahu ni dah. Boleh nyok ni pun alhamdulillah lah dah. Ni boleh tengok juga. Boleh buat ikat Kak Yo tengok jugalah paung lagu mana, buah ya lagu mana. Siapa tak biasa tengok telah komen tengok dah. Ni boleh makan ni bukan ibu kabur ni. Okey, pakai gitulah Kak Yo.